raya ini. Marilah kita sama-sama bersyukur kepada Ilahi. Dengan limpah kurnianya dapat kita berkumpul sama-sama dan berlumba sama-sama. InsyaAllah pada esok hari kita akan beraya di lokap dengan seluar persamaan 257. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillah ilham. Selamat Hari Raya diucapkan kepada pelumba-pelumba trek. Kawasan pada perangkat kota tinggi Johor diucapkan selamat datang kepada Fana. Rumah Perawa yang dimenangi oleh daripada Bandar Perawa dengan harga RM200. Akhirnya kelas kedua.